Okey. Okey, kita mulakan tepuk sekalian. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah, amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan sekalian, alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kepada kita semua untuk kita sama-sama boleh berkumpul di ruangan maya pada pagi ini di page Tadabbur Center. Terima kasih pada tuan-tuan sekalian yang sudi untuk menekan button play pada live Tadabbur Center pada pagi ini untuk sama-sama kita mentadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengajari kita semua dengan pahala yang besar dan memberikan kepada kita semua keberkatan untuk menuntut ilmu insya-Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, saya nampak dekat pagi ni alhamdulillah kita ada lebih kurang 41 orang yang tengah menonton secara live pada pagi ni. Okey, jadi boleh tak tuan-tuan sekalian komen saja nak tahulah pagi-pagi ni tuan-tuan sekalian. Bila biasa lepas subuh kan, tambah-tambah hujung minggu pula. Okey, ada 45 orang dah sekarang ni. Boleh tak tuan-tuan sekalian komen sikit daripada mana tuan-tuan sekalian, nak tahulah pagi-pagi ni kita berjumpa daripada mana, kan? Kita mungkin tak boleh merentas negeri, tetapi alhamdulillah di ruangan maya ni kita boleh berjumpa orang rentas negeri, bahkan rentas negara pun. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian. Jadi boleh komen tuan-tuan sekalian, ustaz daripada mana tuan-tuan sekalian semua? Okey, yang ada pada pagi ni dah ada 50 orang alhamdulillah. Sekadar nak wujudkan ruang interaksi tuan-puan sekalian. Saya seorang-seorang pagi ni. Jadi nak cerita masih sembang dah. Okay? Nak tahu sikit tuan-puan sekalian datang daripada mana. Okey. Kita ada Ism Ma'ruf daripada Gombak, alhamdulillah. Ummu Ahmad daripada Ipoh. Anas Addah daripada Penang. Penang pun ada. Tu nak kata tu. Saya berada di Selangor, saya berada di Bangi sekarang. So kita boleh berjumpa dengan orang Penang, dengan orang KL, dengan orang Ipoh, Masya Allah, dengan orang Gombak, daripada Kelang pun alhamdulillah. Puan Halina Sulaiman pun ada. Okey. Bayan lepas Cyberjaya, terima kasih. Okey. So ramai pada pagi ni alhamdulillah. Daripada Bumi Pahang alhamdulillah. Mahat Tafiz Al-Hashimi Kuala Kerai. Ahlan wa sahlan. Ni jiran ni barangkali Siti Zaliha Saha. Okey, daripada Bangi. Okay, daripada Syah Alam pun ada. Okay, baik. Terima kasih tuan-puan sekalian yang sudi komen. Tuan-puan sekalian, mudah-mudahan ada manfaat lah daripada perkongsian pada pagi ni. Tuan-puan sekalian, alhamdulillah tuan-puan sekalian, saya bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah mengizinkan saya juga untuk meneruskan kembali siri Tadabbur Surah Al-Baqarah yang pernah kita mulakan satu ketika dahulu. Dan tuan-puan sekalian, bayangkan progres untuk siri Tadabbur Surah Al-Baqarah di Tadabbur Center ni terhenti agak lama. Makan tahun juga tuan-puan sekalian terhenti disebabkan komitmen. Saya sendiri pun tak sempat nak cari masa untuk luangkan bersama-sama dengan Tadabbur Center. Dan satu lagi sebab adalah Tadabbur Center dalam fasa peralihan dari sudut fokus. Kita ada satu gerakan ataupun ada satu perkara yang kita sedang usahakan. Maka ada beberapa perkara perlu diberikan fokus terlebih dahulu. Dan bila saya tengok terlalu lama dah kita hold Tadabbur Surah Al-Baqarah sehingga makan tahun terhenti siri yang ke-19 yang terakhir, maka hari ini adalah siri yang ke-20. Maka saya melihat perlunya kita teruskan kembali dan saya cuba cari masa juga. Dan saya nampak antara waktu yang mungkin cocok untuk saya luangkan masa adalah pada waktu subuh, iaitu setiap hari Ahad pada subuh harilah insya-Allah. Jadi tuan-puan sekalian, tanpa buang masa, jadi ini adalah siri yang ke-20. Bermaksud tuan-puan sekalian, kalau nak tengok kupasan-kupasan saya sebelum ini, ada satu post di Tadabbur Center. Wismi ada satu post di Tadabbur Center tu bila nak promote tentang kuliah pada hari ini. Ada dekat description post tu kita ada letakkan satu link. Ada satu link yang mengumpulkan daripada siri pertama sampai siri 19. Kita boleh tonton di YouTube tuan-puan sekalian.
So ada satu link tu kalau tekan, dia akan keluar semua siri daripada 1 sampai 19. Okay. Daripada 19 siri tu tuan-puan sekalian, kita dah bincang daripada ayat 1 sampai ayat yang ke-112. Okay. Ayat 1 sampai 112. Maka hari ini adalah tadabbur ayat 113 lah. So sebab tu saya letak dekat description tu, saya kata hari ini ayat pembelajaran bermula daripada 113. Saya tak berani nak letak ayat 113 sampai 116 ke, saya tak berani letak macam tu. Saya akan letak bermula daripada ayat berapa. So kalau anda kata diberikan izin dalam masa 1 jam ini kita pergi jauh, kita pergi banyak, maka kita bincang banyak ayat. Tapi kalau masa terbatas tuan-puan sekalian, 1 jam tu baru 1 ayat, maka 1 ayat lah kita bincang. Okay, kita tengok cara mana kita dan. Saya punya pendekatan tuan-puan sekalian untuk tadabbur surah Al-Baqarah ni, saya tak kalut untuk nak habiskan cepat. Saya lebih prefer untuk kita go slowly but surely, insyaAllah. Boleh faham kan? Bahasa orang kampung saya, slowly but surely. Okay, baik tuan-puan sekalian, saya tu pun nak survey. Suara saya ni clear tak tuan-puan sekalian? Sebab hari tu ada masalah sikit pada saya punya headphone ni. Kan? Sebab hari tu dia punya tu, sebab ada terusik ke macam mana. Sampai saya kena adjust sometimes. Baru orang kata baru jelas, clear saya punya suara. So saya takut berlaku masalah yang sama. So nampak bila saya tanya soalan tadi ada yang respon. Harapnya clear lah kot. Ada tak bunyi gangguan kipas ke masuk dekat dalam saya punya live ni? Boleh komen sikit tak sepatah 2-3 orang komen nak tahu saya nak tahu status live saya pada pagi ni. Dan saya akan mulakan insya-Allah. Okay, Puan Linda Liz clear So clear, tak ada gangguan apa-apa Noise daripada bunyi kipas semua okey Daripada Indonesia, ahlan wa sahlan Ana Harun. Okay, clear, dengar dengan jelas. So tidak ada gangguan lah so far. Okay, saya harapkan daripada 3 komen ini mewakili daripada semua pihak lah. Okay, baik tuan-puan sekalian, kita mulakan dengan isti'adah seperti biasa. Saya nak cuba manfaatkan 52 minit yang berbaki ini untuk kita tadabbur surah Al-Baqarah insya-Allah. Baik, kita mulakan dengan isti'adah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. Okay. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Okay. Ayat ke-13 113 ni tuan-puan sekalian agak panjang. Memang agak panjang. Tapi tak apa, inilah surah Al-Baqarah yang memang tuan-puan sekalian kita kena berikan satu usaha yang lebih. Tambah-tambah surah Al-Baqarah ini adalah satu surah yang tidaklah sepopular. Kita baca surah As-Sajdah, kita baca surah Al-Mulk, surah Al-Kahfi, surah Yasin. Tapi surah Al-Baqarah ni tuan-puan sekalian sangat menarik. Dia adalah surah yang terpanjang dalam Al-Quran. Surah terpanjang. Dan pastinya surah terpanjang ini dan pada setiap 283 ayat ni tuan-puan sekalian, pastinya Allah Subhanahu Wa Taala tidak datangkan satu ayat pun dalam keadaan sia-sia. 283 ayat dalam surah Al-Baqarah ini mempunyai satu pengisian yang sangat penting untuk dihadam oleh orang Islam khususnya. Tambah-tambah ayat pada hari ini tuan-puan sekalian sangat mengejutkan kita. Allah Subhanahu Wa Taala seolah-olah, saya tidaklah kata seperti mana manusia, tapi saya menggambarkan seolah-olah Allah sedang memberitahu kita dalam nada rungutan tentang sikap-sikap manusia akhir zaman ni. So ayat yang kita nak bincang pada hari ini, saya dah beritahu dah secara surface apa yang kita bakal bincangkan, iaitulah tuan-puan sekalian, ayat 113 surah Al-Baqarah ini seolah-olah satu bentuk rungutan daripada Allah tentang sikap manusia. Tetapi Allah bawa model dalam ayat 113 surah Al-Baqarah ini, sikap siapa yang dikatakan sikap manusia tu, iaitulah sikap orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. So Allah bawa 2 model, bukan 2 model, but 3 model Allah bawa dalam ayat ini, tetapi dia sebenarnya refleksi kepada diri kita tuan-puan sekalian. Jadi bila mana ayat berkenaan dengan rungutan sikap manusia dan modelnya adalah Yahudi, Nasrani dan ada satu lagi tuan-puan sekalian, nanti saya akan bincangkan lepas ini. Tapi nak kata tuan-puan sekalian, walaupun disebut secara jelas nama mereka, kelompok mereka, tapi sentiasa ada ruang refleksi yang kita boleh lakukan berkait rapat dengan diri kita tuan-puan sekalian pada hari ini. Indahnya bahasa Al-Quran tuan-puan sekalian, walaupun merujuk kepada satu kaum yang lain, tapi dia tidak bermakna dia merujuk kepada kaum itu saja, tetapi dia juga merujuk kepada diri kita tuan-puan sekalian. Merujuk kepada diri kita. Jadi kita kena buat refleksi lah. Sebab itu perlunya tadabbur. Supaya nampak refleksi, nampak cermin ayat. Kita letakkan cermin pada ayat tu, nampak diri kita. Baik. A'udzubillah minasyaitonirrajim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala syai'in wa hum yatluna al-kitab. Kadzalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Okay. Dalam ayat ni tuan-puan sekalian, kalau kita perhatikannya,
Allah saya bukakan dia punya ayat supaya tuan sekalian boleh tengok ayat tu, supaya tak perlulah mungkin boleh tengok wajah saya tak nampaklah. Lepas ni saya share skrin kejap Okey, saya share skrin supaya boleh tengok ayat tu tuan sekalian lah. Okey, boleh tengok terjemahan. Okey, keluar Okey, baik. Tuan sekalian, pada ayat ini kita akan tengok Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu saya kata tadi, kalau kita baca terjemahan ayat ini, kita akan nampak seolah-olah macam Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan rungutan. Rungutan tu macam mana tuan sekalian? Tidaklah kata merungut macam mana manusia. Hari ini kita faham merungut tu macam satu benda yang tak bagus lah. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan sedikit kekecewaan. Rungutan dekat sini lebih kepada satu gambaran sedikit kekecewaan kepada hamba-hamba dia. Khususnya bila mana hamba-hamba ini melakukan sikap-sikap sebegini. Apakah sikap dia tuan sekalian? Okay, cuba tengok terjemahan ayat ni. Bila kita baca tuan sekalian, Allah sebut dalam ayat ini terjemahannya, dan orang-orang Yahudi, waqalatil yahud, orang-orang Yahudi berkata, orang-orang Nasrani itu tidak mempunyai satu asas ataupun satu pegangan agama yang benar. So ini orang Yahudi berkata kepada orang Nasrani lah. So orang Yahudi kata kat orang Nasrani, dia kata apa kat orang Nasrani ni? Orang Yahudi kata, dia kata orang Nasrani ni tak ada apa-apa asas. Dia tidak berpegang kepada agama yang benar. So asas kat sini ala syai'in, dia kata apa yang dibuat oleh orang Nasrani ni, dakwaan daripada orang Yahudi, apa yang dibuat oleh orang Nasrani tidak ada asas. Seolah-olah tidak ada satu cara hidup yang betul. Okay? Tidak ada satu cara hidup yang betul. Ala syai'in ini juga merujuk kepada seolah-olah orang Yahudi ni kata ke orang Nasrani ni tidak berpegang kepada agama yang betul. Sebab ad-din, agama itu bermaksud cara hidup. So orang Yahudi bagi tahu kat Nasrani ni tak ada cara hidup yang betul. Sebab tidak ada ad-din, tidak ada agama yang betul. Ini dakwaan orang Yahudi kepada Nasrani. Satu. Tapi tuan sekalian, dialog itu tidak berakhir dengan orang Yahudi bagi tahu dekat Nasrani je. Tapi Allah sambung lagi dengan Allah sebut waqalatin nasara laisatil yahudu ala syai'. Tadi Yahudi bagi tahu dekat Nasrani tidak ada satu pegangan yang bagus, tidak ada satu agama yang bagus. Lah ni pula tiba-tiba orang Nasrani pula bagi tahu dekat orang Yahudi, dia kata benda perkara yang sama. So Yahudi kata kat Nasrani tidak ada satu pegangan agama yang betul. Nasrani pun bagi tahu dekat Yahudi pun tidak ada satu pegangan agama yang betul. So saling bercanggah-canggah dan saling memberikan kata-kata yang tidak baik di antara satu sama lain. Dan di sini juga diperlihatkan perangai orang Yahudi dan Nasrani dalam ayat ini seolah-olah masing-masing nak memperlihatkan kelompok masing-masing yang paling betul. Yahudi kata dia paling betul, Nasrani itu adalah orang yang salah. Nasrani pula kata dia kelompok yang paling betul, Yahudi itu adalah golongan yang salah. Masing-masing nak menangkan kelompok masing-masing. Ini antara perangai awal yang kita nampak. So sebab itu Allah rakamkan babak ini tuan-tuan sekalian. Walaupun disebut tentang Yahudi dan Nasrani dalam ayat ni, tapi saya nak tanya tuan-tuan sekalian, cuba komen sikit dekat ruangan komen tu. Ada tak orang yang perangai pada hari ini, walaupun mereka ni bukan Yahudi, bukan Nasrani, tapi ada tak orang yang buat perangai yang sama macam Yahudi dan Nasrani pada hari ini? Masing-masing nak declare jemaah dia, masing-masing nak declare dia punya kelompok, dia punya pasukan adalah kelompok yang paling bagus, paling baik. Adakah tak ada perangai orang-orang macam ni? Perangai macam ni pada zaman hari ni, pada zaman sekarang. Adakah tak ada? Ada kan tuan-tuan sekalian? Ke tak ada? Tuan-tuan sekalian rasa macam mana? Ada tak orang yang ada perangai macam ni pada hari ni? Kan? Walaupun Allah sebut tentang orang Yahudi. Nah, tengok Puan Isa Ma'aruf pun kata ramai banyak. Kan masing-masing nak declare dia tu paling bagus, paling sacred, paling suci, paling mulia. So ini yang berlaku ikhtilaf pada zaman tu. Pada zaman orang Yahudi dan Nasrani, mereka masing-masing nak memenangkan. Sedangkan tuan-puan sekalian, kedua-dua kelompok ini, Yahudi dan Nasrani ini, kedua-dua persamaannya adalah, antara persamaan kedua-dua kelompok ini adalah mereka itu adalah golongan yang telah diberikan Alkitab kepada mereka. Kan? Masing-masing mendapat kitab suci daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka diturunkan nabi, mereka diturunkan rasul dalam kalangan mereka, dan rasul itu diberikan kitab suci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah disambung lepas ayat tu Allah sebut wahum yatslunal kitab. Lepas hak ni kata hak ni Allah sambung wahum yatslunal kitab. Sedangkan mereka itu adalah orang-orang yang baca kitab.
Jadi hari ini tuan-puan sekalian, Allah menarik perhatian kita based on ayat ini. Satu, tentang sikap orang yang berbalah masing-masing nak tunjukkan dia lah yang paling sacred, paling suci. But at the same time Allah bagi tahu orang-orang yang berbalah ini bukanlah orang-orang yang tak ada pegangan agama. Bukanlah orang-orang yang tidak diberikan pencerahan-pencerahan daripada kitab-kitab Al-Quran ataupun kitab-kitab mereka. Mereka telah terdedah dengan kupasan agama yang sangat dalam. Mereka telah terdedah dengan ilmu-ilmu agama yang sangat mendalam. Tapi orang-orang sebeginilah yang masing-masing nak tunjukkan dia itu adalah holier than thou. Masing-masing itu menunjukkan dia itulah yang paling mulia di antara orang-orang lain. So nak kata dalam ayat ini, teguran jadi lebih spesifik bila Allah sebut ayat seterusnya, wahum yatslunal kitab. Bila Allah kata apa? Iaitulah orang-orang itu adalah orang-orang yang membaca kitab. Tuan-puan sekalian. Jadi nak katanya tuan-puan sekalian, hari ini bila mana kita boleh masuk kelas tadabbur, boleh masuk kelas belajar Quran, belajar tentang tafsir, belajar tentang kupasan-kupasan mendalam i'jaz pada satu-satu ayat itu tuan-puan sekalian, kemukjizatan dia macam mana. Maka tuan-puan sekalian, kita ni sepatutnya kena ada satu responsibility yang sangat tinggi. Kena sepatutnya ada rasa kebertanggungjawaban yang tinggi. Tidak merasakan dengan apa yang kita dapat itu menjadikan kita tu seorang yang mulia daripada yang lain. Jadi tuan-puan sekalian, kita nak pergi tadabbur sedikit-sedikit. Sebab saya nampak macam kita dah terlalu cepat nak pergi tu. Sebab saya terlupa nak bincangkan tentang perangai-perangai itu tadi. Baik, kalau kita perhatikan tuan-puan sekalian, pada ayat waqalatil yahudu laisatin nasara ala syai'in wa qalatin nasara laisatil yahudu ala syai'in, itu puan sekalian, kalau kita perhatikan pada babak ini, Allah Subhanahu wa taala nak bagi tahu antara benda yang kita kena elakkan pada hari ini adalah elakkan daripada kita pada hari ini sibuk mencari salah orang lain. Agak-agak kenapa berlaku orang-orang ini mengatakan dia tu tak pegang pada benda yang betul. Hak ni pula kata yang ni tak pegang pada benda yang betul. Sebab apa? Pada mata yang sedang dia pakai itu, pada mata dia yang dia sedang guna ataupun dia sedang pakai pada waktu itu adalah dia mencari kesalahan-kesalahan orang lain. So perangai suka mencari salah ini akan menyebabkan mudah mulut ni akan terkeluar, kamu tu tak betul, aku yang paling betul. Kamu tak betul, aku yang paling betul. So dia bermula daripada mana tuan-puan sekalian? Ain. Dia bermula daripada cara kita melihat sesuatu. Kata orang kampung saya tuan-puan sekalian, how we see something determine what will we get. Macam mana kita lihat sesuatu akan menentukan apa yang bakal kita dapat. Jadi kalau cara kita melihat sesuatu pun sudah salah, kita tengok satu puak, kita tengok satu kaum itu dengan pandangan nak cari salah, maka kita akan jumpa salah. Kita akan jumpa salah. Tambah-tambah dekat Malaysia pada hari ini, kita duduk dalam keadaan berbilang bangsa, berbilang kaum. Dan tidak sekadar berbilang bangsa, berbilang kaum, walaupun satu kaum yang sama, tapi kita dibezakan dengan pemahaman politik. Kita dibezakan dengan pemahaman-pemahaman dengan strata-strata keilmuan yang kita pegang masing-masing. Ada yang bertitle profesor, ada yang bertitle orang pegang diploma semata-mata, ada yang setakat sekolah menengah saja dengan kefahamannya berbeza-beza. Tapi tuan-puan sekalian, ini tidaklah menjadi tiket kepada kita untuk kita ni, walaupun kita ada taraf pendidikan yang sangat tinggi, tidak menjadi tiket kepada kita untuk memandang rendah orang yang mungkin tidak mendapat journey yang sama dekat dalam kita punya perjalanan keilmuan pada hari ini. So perbezaan taraf pendidikan tidak menjadikan kita menggugurkan akhlak. Tidak menjadikan kita bebas melakukan apa saja yang boleh merendahkan orang lain. Yang itu yang kita nak cuba elakkan. Ya betul Puan Nurhalina Sulaiman, yang inilah yang kita nampak, yang kita sebut tentang asabiyah. Asabiyah tu lebih kurang macam itulah. Bila mana masing-masing nak benarkan kaum sendiri dan masing-masing merasakan kaum sendiri itu adalah kaum yang paling betul sekali. Tidak. So tuan-puan sekalian, perkara ini tidak sepatutnya berlaku dalam kalangan masyarakat. Sebab inilah antara perkara yang boleh meruntuhkan institusi kemasyarakatan pada hari ini. Sepatutnya bila ada masyarakat majmuk ni tuan-puan sekalian, kita akan bergerak ke arah untuk nak menjadikan kita punya masyarakat ini ke arah yang lebih baik. So kalau kata kita fokus kepada dari sudut perbezaan tahap pendidikan tadi. Kalau kata ada satu kelompok ataupun satu kaum ini mempunyai satu kepakaran keilmuan yang sangat hebat, maka kenapa tidak jadikan kepakaran itu ataupun kelebihan itu untuk kita sama-sama boleh ajar orang lain sama jadi cerdik macam kita. Jadi cerdik macam kita.
Jadi tuan-puan sekalian, yang inilah yang hilang pada hari ini. Sebab itulah tuan-puan sekalian, kalau kita tengok pada ayat sebelum tu, ayat sebelum ni, dia ada rentetan tau daripada ayat 112. Sebab sekarang kita bincang ayat 113. Kalau kita tengok ayat 112 tuan-puan sekalian, Allah ada minta kita manusia jadi muhsin. Jadi muhsin. Apa itu muhsin tuan-puan sekalian? Muhsin ni adalah orang-orang yang bila mana dia jadi aslam, satu first kali sebelum dia jadi muhsin, dia kena aslam lah, dia kena menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So lepas serah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah kata dia itu kena jadi muhsin, wa huwa muhsin. Muhsin ni apa? Dia kena berusaha untuk buat baik ataupun kena berusaha untuk memperelokkan amalan-amalan dia. Kena perelokkan diri dia, kena perelokkan amal dia. Iaitulah muhsin. So Allah kata kalau aslam saja, kalau kamu menyerah diri kepada Allah saja tak cukup. Ni, aslam je tak cukup. Tapi kamu ni kena ada satu semangat untuk memperelokkan sesuatu yang tidak baik. Itu muhsin. Memperelokkan, berusaha supaya baik amalannya ataupun berusaha untuk menjadi lebih baik. Itu maksudnya muhsin. So kalaulah kita ni ada perangai muhsin dalam diri kita, sepatutnya tidak akan terjadi perangai-perangai orang suka membeza-bezakan tahap-tahap pendidikan, tahap-tahap kehebatan, tahap-tahap kemuliaan. Tidak akan berlaku sebegitu. Kita tak akan mudah untuk memberikan kata-kata buruk kepada orang lain sebab kita ada perangai untuk nak memperbaiki ke arah yang lebih baik. Sama ada pada diri kita sendiri ataupun kita nak memperbaiki masyarakat sekeliling kita. So perangai muhsin pada hari ini perlu dijadikan sebagai teras untuk menyatupadukan masyarakat yang pelbagai. Masyarakat yang pelbagai level pada hari ini tuan-puan sekalian. Kena ada semangat muhsin. Okay, baik. Apa itu muhsin? Muhsin tuan-puan sekalian adalah bukan sekadar kita buat, okey, saya rasa macam benda ni baik, maka saya pun nak cuba nak gerakkan diri saya untuk ke arah kebaikan tu sebab saya rasakan benda itu baik. Tapi tuan-puan sekalian, muhsin dekat sini bukan sekadar berlaku dalam keadaan orang yang nak menggerakkan perubahan tu dia seorang je rasa baik. Tapi muhsin akan hanya senya berlaku bila mana dia tu nampak benda yang dia nak ubah itu baik dan at the same time orang sekeliling dia pun nampak benda yang dia nak buat itu adalah benda yang baik. Faham tak faham? Rasa macam pening sikit kan? Saya ulang sekali lagi dalam bahasa yang sangat slow. Muhsin ni bermaksud dia adalah satu perbuatan yang kita buat bukan semata-mata kita seorang je rasa perbuatan itu baik. Tapi muhsin akan berlaku bila mana kita buat benda tu, kita rasa baik, at the same time, dalam masa yang sama, orang lain pun nampak benda kita buat tu benda yang baik juga. So, dalam bahasa mudah, muhsin tak akan berlaku kalau benda tu dinampak kita je baik, tetapi orang lain tak nampak benda tu baik. Dah faham tak? Dah faham tak? So, nak katanya muhsin adalah satu kebaikan yang universal akan nampak benda itu baik. Dia tidak akan berlaku perbezaan saya je baik, orang tu tak nampak benda tu baik. Nampak? So itu bukan muhsin. Muhsin mesti sejagat mengatakan itu adalah kebaikan. Dan tuan-puan sekalian, tak pelik kenapa ayat 113 ini membangkitkan tentang perangai orang yang nampak itu yang menampakkan perangai iaitu saya lebih baik daripada orang tu tak lebih baik daripada saya. So masing-masing nak merendahkan di antara satu sama lain. Dalam mana-mana agama pun tuan-puan sekalian, dalam mana-mana masyarakat sekalipun, warna kulit apa sekalipun, kepercayaan apa sekalipun, masing-masing akan menolak penindasan. Setuju tak setuju? Kan? Apa agama sekalipun tuan-puan sekalian, masing-masing akan mendukung nilai keadilan dan menolak penindasan. Tidak akan berlaku diskriminasi. Mana-mana agama sekalipun akan cuba untuk tidak menerapkan kepada penganut-penganut dia untuk mendiskriminasikan orang lain. Ataupun melihat rendah, ataupun pandang rendah kepada puak-puak lain. Tak ada agama yang menyokong perkara sedemikian. So dalam bahasa mudah, menghormati tahap keilmuan masing-masing ataupun tahap kefahaman orang-orang lain ini adalah tuan-puan sekalian satu kebaikan yang universal. Tidak semestinya Islam sahaja yang menggesa kepada untuk kita menghormati idea-idea orang lain. Semua agama bersepakat sebab menghormati orang lain ini adalah satu kebaikan yang universal. Itu muhsin. Jadi tuan-puan sekalian, bila mana orang Yahudi dan Nasrani melakukan perangai yang ni kata hak buruk yang ni, hak ni kata yang buruk hak ni, tuan-puan sekalian, kesannya sudah tidak ada muhsin. Maka bila tidak ada muhsin dalam sebuah masyarakat, maka
maka nilai kemasyarakatan akan runtuh begitu sahaja. Akan runtuh begitu sahaja. So hari ini tuan-tuan sekalian, di saat kita mungkin ada kefahaman yang berbeza-beza, pegangan yang berbeza-beza, sewajarnya kita mesti bergerak ataupun memberikan fokus kepada apa? Memberikan fokus kepada satu kebaikan yang bersifat universal dan sejagat. Tapi cantiknya tuan-tuan sekalian, hakikatnya agama kita sendiri, setiap perkara-perkara yang disuruh oleh agama kita kepada diri kita adalah satu kebaikan yang memang sifatnya alamiah dan sejagat. Cuba perhatikan tuan-tuan sekalian, daripada segi hukum hakam, dari sudut nilai moral dan etika kita berhadapan dengan orang lain tuan-tuan sekalian. Al-Quran, bahkan agama kita sendiri tuan-tuan sekalian, mendetailkan setiap satu perkara itu dengan sangat jelas. Sebab itu dalam Al-Quran tuan-tuan sekalian, jangan terkejut di saat kita nampak ada banyak surah yang mendatangkan kisah-kisah Quran, yang mendatangkan hukum hakam, syariat itu dan ini. Tapi ada satu surah khusus dalam Al-Quran hanya memberikan fokus kepada apa? Nilai moral dan etika. Membangkitkan, mengajarkan kepada kita how should we behave. Macam mana kita ni nak berakhlak. Surah apa agak-agak ini tuan-tuan sekalian? Surah Al-Hujurat. Surah apa? Surah Al-Hujurat. Kalau kita baca tuan-tuan sekalian surah Al-Hujurat, sangat komplit macam mana Allah ajar kita how to deal with people. Quran bukan sekadar memperelokkan hubungan kita dengan Tuhan saja tuan-tuan sekalian, tapi Quran sendiri very serious untuk kita bergerak ataupun menggerakkan seiring hablum minallah itu dengan hablum minannas. Sebab itu ada surah Al-Hujurat mengajarkan kepada kita macam mana etika sama manusia. Tapi kalau baca surah Al-Hujurat saya tuan-tuan sekalian, bukan etika manusia je di cover, etika dengan Rasul, etika dengan Allah pun di cover sekali dekat dalam surah Al-Hujurat. Jadi tuan-tuan sekalian, jelas dekat sini, akhlak sesama manusia ini perlu dibugarkan. Amat pelik orang yang telah membaca Alkitab. Amat pelik orang-orang yang sudah telah mendapat kefahaman-kefahaman daripada Al-Quran, tapi akhirnya memilih untuk menjadi orang yang bersikap buruk kepada orang lain. Itu adalah perkara yang tidak selari dengan ajaran agama. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, bila kita belajar sesuatu, come with, bersama-sama selepas itu adalah responsibility. Responsibility apa tuan-tuan sekalian? Satu, responsibility lepas kita belajar itu adalah kita kena amal. Yang kedua adalah kita kena elakkan apa kita belajar dan kita amal itu mendatangkan fitnah kepada apa yang kita belajar. Contoh, kalau kita belajar Al-Quran tuan-tuan sekalian, patutnya dengan apa kita belajar daripada Quran tu kita praktis, kita amal. Lalu dengan amal itu sewajarnya, janganlah amal-amal kita buat itu tanpa lunas yang betul atau tanpa sandaran yang betul, maka akhirnya mendatangkan fitnah kepada apa yang kita belajar, Quran tu sendiri. So mungkin tuan-tuan sekalian, ada orang nampak kita ni orang yang rajin baca Quran, rajin belajar Quran, tapi tiba-tiba akhlak kita tidak selari. Maka elakkan daripada tiba-tiba orang nampak kita, apa ni, suka cakap buruk kat orang, suka membawang pasal orang, suka merendah-rendahkan orang lain. Tapi dalam masa yang sama, orang yang tengok kita tu, dia nampak, orang ni belajar Quran, tapi banyak mengumpat. Orang ni belajar Quran, tapi banyak merendahkan orang lain. Maka tuan-tuan sekalian, fitnah itu akan berlaku kepada apa tahu? Bukan kepada individu yang buat perkara buruk tu je. Tapi lebih teruk tuan-tuan sekalian, fitnah itu akan terpalit kepada apa yang dia belajar. Biasa dengar tak orang-orang yang tak puas hati dengan orang yang bersikap buruk ni? Pertama-tama orang yang bersikap buruk tu pula, dia belajar Quran, nampak suka belajar. Tiba-tiba orang yang cakap pasal orang yang bersikap buruk ni, dia kata, belajar je Quran, tapi perangai huduh. Biasa dengar tak orang suka palitkan macam tu? Orang suka kaitkan macam tu. Belajar je Quran, tapi perangai huduh. Biasa dengar tak? Ataupun yang biasa kita dengar hari ni adalah, nama je ustaz, tapi gitu je. Nampak tak? Tapi nak kata tuan-tuan sekalian, ini adalah perkara yang kita kena elakkan. So tanggungjawab keilmuan itu datang bersama-sama, kita mengamalkan dan kita kena elakkan apa yang kita belajar itu terpalit padanya fitnah. Terpalit padanya fitnah. Jadi ternyata orang-orang Yahudi dan Nasrani ini adalah orang yang telah mendapat pencerahan daripada kitab mereka, iaitu Taurat dengan Injil. Tapi mereka tidak menjadi orang yang berakhlak mulia. So tuan-tuan sekalian, seiring memperbetulkan kita punya hubungan dengan Allah, kita kena perbetulkan juga hubungan sesama manusia. Kalau benar kita ini adalah orang yang yatlunal kitab, iaitu orang-orang yang membaca Al-Quranul Karim. Dalam konteks kita, kalau kita buat refleksi, inilah tadabbur.
So kita tidak menjadi orang yang tuding jari, itu Yahudi Ustaz, tu Nasrani, saya tak macam tu. Tak. Dia bukannya orang yang kita kena jadi orang yang tuding jari, yang tu depa lah Ustaz, saya tak ada kaitan pun, saya bukan mereka. Bukan. So walaupun kita baca tentang mereka tu pun sekalian, hatta tentang Fir'aun tadi, anda dengan nama Fir'aun pun anda akan sebut laknatullah. Tapi tidaklah bermakna cerita tu sekadar untuk Fir'aun saja, tapi dia untuk diri kita. So supaya kita ni belajar daripada mereka dan tak ulang sikap yang mereka lakukan. So tujuan Allah merungut tentang perangai orang Yahudi dan Nasrani ini, tujuannya adalah supaya Allah tidak merungut kepada kita bila mana kita buat perkara yang dilakukan oleh orang Yahudi dan Nasrani. Elakkan perkara itu. Elakkan perkara itu. Okay, boleh faham tuan sekalian? So itulah yang dimaksudkan dengan yatslunal kitab. Okay, sebab Quran memang akan gesa kita untuk memperbaiki akhlak. Takkan ada ruang tu puan sekalian yang Quran boleh membenarkan kita tak apa, kau nak buat buruk dengan orang lain pun tak apa, tak ada. So kalau dalam konteks kita Quranul Karim lah. So tu puan sekalian, satu lagi, jelaslah tu puan sekalian, sebab bila mana Allah heret cerita tentang orang Yahudi dan Nasrani, dan tak lama lepas itu puan sekalian, datangnya Nabi Muhammad SAW yang membawa Islam dan turun kepada Muhammad ini pula Al-Quran. Dan kebetulan pada waktu itu Bani Israel ataupun orang Yahudi dan Nasrani ini tuan-puan sekalian masih lagi hidup. Jadi tuan-puan sekalian, mereka itu, orang Yahudi dan Nasrani, mereka itu telah mendapat pegangan iaitu daripada Nabi Isa, Nabi Musa, dapat Taurat, dapat Injil. So mereka sudah berpegang dengan agama yang betul satu ketika dahulu. Tapi dalam kitab mereka sendiri tuan-puan sekalian telah memaklumkan akan muncul Rasul akhir zaman. Dan saat dia tiba, maka kitab sendiri itu menyatakan tuan-puan sekalian kena follow Rasul akhir zaman. Dalam bahasa mudah, dia kena follow Rasulullah SAW dan dia kena follow apa yang tertera pada kitab Al-Quran itu sendiri. Dia kena follow. Begitu. Jadi tuan-puan sekalian, jelaslah bila Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu tentang perkara ini, seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu agama Nasrani dan Yahudi ini sudah tidak tulen lagi. Sebab apa? Bila ada perangai sebegini, walaupun mereka declare mereka adalah orang yang paling beriman kepada Nabi Isa dan Nabi Musa, tapi tuan-puan dengan perangai-perangai sebegini, Allah memperlihatkan agama orang Yahudi dan Nasrani pada waktu itu. Bukan agama yang dibawa oleh Nabi Musa dengan Nabi Isa, tapi agama yang dipegang dengan kefahaman Yahudi dan Nasrani ini pada waktu itu digambarkan oleh Allah sudah tidak tulen lagi. Sebab yang tulennya adalah Nabi Musa dan Nabi Isa tidak pernah menggesa pun kaum dia ataupun pengikut-pengikut dia untuk berlaku buruk kepada orang lain. Tapi di saat Nabi Isa, Nabi Musa sudah tidak ada, saki-baki Bani Israel masih tinggal daripada kalangan golongan Yahudi dan Nasrani, tiba-tiba mereka melakukan perkara yang bercanggah dengan apa yang diajarkan oleh Nabi Musa dan Isa. Jadi sudah dijelaskan lagi terang dan nyata dengan perangai mereka, mereka sudah menunjukkan agama mereka sudah tidak tulen. Maka sewajarnya datang Rasulullah SAW menyampaikan agama yang tidak bercanggah pun dengan kepercayaan mereka sebelum ini, tidaklah sepatutnya mereka menolak Nabi Muhammad SAW itu. Mereka kena follow. Sebab Nabi sendiri mendatangkan satu bukti yang kukuh bahawasanya agama yang disampaikan oleh Nabi ini tulen. Maka bila aku sampai, kamu kena follow. Itu gambaran tentang dalam konteks ayat inilah kepada golongan Yahudi dan Nasrani. Okay? Boleh faham tak tuan-puan sekalian setakat? Okay? So agama mereka sudah tidak tulen, maka datang Rasulullah, dan itu juga adalah tertera pada kitab yang kamu baca itu, wahum yatslunal kitab, maka kamu kena follow. Kamu kena follow. So lebih kurang macam itulah. Okay? Itu saya sesuaikan dalam konteks ayat inilah tuan-puan sekalian. Okay? Jadi tuan-puan sekalian, dalam ayat ini sampai yatslunal kitab ni tuan-puan sekalian, saya nak bawa tuan-puan sekalian tentang orang-orang yang bercanggah-canggah. Orang-orang yang bercanggah-canggah tentang satu perkara. Orang-orang yang bercanggah-canggah tentang satu perkara. Sebab tuan-puan sekalian, sedih sangat-sangat dalam ayat 113 ini. Kita tadi saya sebut kan, ini adalah percanggahan di antara orang yang belajar agama. Kan? Tuan-puan sekalian, saya nak tanya, di samping tadi kita nampak ada orang yang marhain berperangai suka duk kata aku lebih baik daripada kelompok tu, kan? Tapi tuan-puan sekalian, bila saya highlightkan tadi tentang ini berlaku dalam golongan orang-orang yang faham agama, tuan-puan sekalian sedih tak?
Kalau marahan yang bergaduh, mungkin akan ada agamawan yang boleh muncul, tak kira mufti ke, orang yang berautoriti ke, menjelaskan kekusutan yang berlaku pada waktu itu. Tapi, boleh tak tuan-puan sekalian bayangkan, kalau yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah agamawan sendiri yang bergaduh dan nak memperlihatkan mereka lah yang paling betul di antara orang-orang lain. Saya ulang, kalau marahan yang bergaduh, mungkin akan ada agamawan yang muncul menjelaskan kekusutan. Tapi can you just imagine, kalau ayat ini Allah nak tuju kepada orang-orang yang agamawan sendiri yang bergaduh. So siapa yang akan tersepit? Agak-agak siapa yang kata sepit tu puan sekalian? Yang tersepitnya adalah tu puan sekalian kita ni. Yang tersepit kita. Kalau kita balah, ada orang yang boleh tolong bantu kita untuk menjelaskan kekusutan. Tapi kalau agamawan berbalah, agamawan sendiri nak tunjukkan dia yang paling betul, agak-agak tu puan sekalian siapa yang jadi mangsa kita? Dahlah kita ni tu puan sekalian duduk dekat akhir zaman yang sudah banyak fitnah tu puan sekalian, tapi agamawan sendiri duk balah pada hari. Maka tu puan sekalian, hari ni tak kira apa your status. Sebab itu ayat ni pukul rata semua. Siapa kamu, iaitu kamu ini orang yang paling berpendidikan, orang yang paling tahu tentang agama, ataupun orang yang paling tak tahu tentang agama, maka tujulah kepada kebaikan universal ni adalah apa pun status kamu, kamu kena buat baik, kamu kena jadi muhsin. Apa yang kamu buat itu mestilah dinilai baik oleh kamu, dan juga apa yang kamu buat itu mesti dinilai baik oleh orang lain yang lihat perbuatan kamu. Tak boleh kamu je rasa itu adalah kebaikan, tapi orang yang nampak itu adalah satu keburukan yang sedang berlaku. Kan? Pada agamawan, dia nampak bila mana bercanggah-canggah pendapat ni tuan-puan sekalian, pada agamawan nampak, oh ini sedang membugar keilmuan. Dia akan menyebabkan akhirnya akan muncul satu kebenaran. Betul tuan-puan sekalian, tapi bagi saya pada hari ini, ada isu-isu yang kita boleh publikkan perbincangan, tetapi ada juga isu-isu yang kita boleh diamkan sesama meja-meja agamawan sahaja. Bincang secara harmoni. Sebab akhirnya tuan-puan sekalian, bila mana kita publikkan perbincangan bersifat perkara-perkara yang agak sensitif, dan kita serahkan kepada masyarakat untuk memilih pihak mana yang dia nak berpegang, anda tuan-puan sekalian, boleh jamin ke orang yang mendengar pada waktu itu, boleh menilai, oh yang ni yang paling bagus, saya kena follow yang ni. Dalam keadaan masyarakat sangat dahagakan ilmu yang sahih, tiba-tiba timbul dua ilmu, timbul satu percanggahan pendapat, dan masing-masing kata dia yang paling sahih, agak-agak tuan-puan sekalian, masyarakat kita mampu ke untuk kata, okey, saya dengan tenang hati memilih yang ni. Tapi ada tak possibility, di saat orang ramai pilih yang ni, ada orang pilih yang ni. Di saat ramai pilih A, ada orang tak yang pilih B? Ada. Jadi bagi saya tuan-puan sekalian, agama pada hari ini kena bijak memilih isu-isu yang sesuai dibawa kepada masyarakat. Kalau nak dijadikan perdebatan ataupun nak dijadikan sebagai perbincangan secara publik. Tidak semua tuan-puan sekalian. Tapi kalau benda itu telah membarah, maka perlu pembetulan segera. Tak apa dipublikkan. Tapi kalau perkara-perkara itu tidak lagi popular dalam kalangan masyarakat, masyarakat pun tak tahu tentang perkara itu. Tapi kita je yang tahu tuan-puan sekalian, dan kalangan agamawan je tahu tentang perkara itu. Maka bincanglah sama kamu je. Ni masyarakat tak pernah tahu kepeningan dan kekeliruan tersebut, tiba-tiba kita bawa, masyarakat pun pening dah. So tugas orang yang menyampaikan agama bukan menambahkan kekusutan, tapi tugas orang yang menyampaikan agama adalah untuk memberikan al-balaghul mubin, menyampaikan sampai orang tu terang lagi nyata. Bukannya menyampaikan sampai orang confused. Itu adalah perkara yang kita kena elakkan. Jadi nampak tuan-puan sekalian, walaupun modelnya orang Yahudi dan Nasrani dalam ayat ni, dia pukul rata. So pukul rata kat sini bermaksud Allah suruh kita tuju kepada satu kebaikan yang universal. Tak kira lah apa tahap pendidikan kamu, tapi kamu tahu kan, menghormati pendapat orang lain, menghormati puak-puak lain, pasukan-pasukan lain, itu adalah kebaikan yang universal. Semua agama, semua kefahaman, semua ras, semua bangsa akan bersetuju mengatakan menghormati orang lain itu adalah perbuatan yang baik. Itulah muhsin. Kebaikan yang universal. Tuan-puan sekalian, nak tahu tak siapakah model muhsin yang kita boleh contoh pada hari? Iaitulah Nabi Yusuf alaihissalam. Catat dekat nota. Siapakah model muhsin yang kalau kita nak belajar pada hari ini, Ustaz, how to be muhsin? Macam mana yang dia katakan muhsin? Siapa contoh yang saya boleh belajar tentang muhsin ni, Ustaz? Jadi, tuan-puan sekalian, dalam Al-Quran Allah ada sebut tentang seorang nabi ni, bukanlah seorang nabi ni je Allah sebut dengan gelaran muhsin, tapi jelas Allah sebut, tuan-puan sekalian,
Iaitulah Nabi Yusuf alaihi salam, Allah sebut dia dalam sebutan dia tu adalah muhsinin. Dan tuan-tuan sekalian, bukan sekadar Allah je yang sebut Nabi Yusuf tu muhsin, tapi dua orang banduan yang jiwanya haqqa masuk dalam penjara sebab melakukan jenayah, tuan-tuan sekalian. Dua orang banduan yang jiwa haqqa pun mengatakan bila tengok Nabi Yusuf alaihi salam, apa dialognya dekat dalam penjara bila tengok Nabi Yusuf? Sebab inna, sesungguhnya kami berdua ni wahai Yusuf, naraka, melihat kamu wahai Yusuf, minal muhsinin, daripada kalangan orang-orang yang muhsin. Kan ada tak pelik ke tuan-puan sekalian, dalam penjara, di saat semua banduan dekat dalam penjara tu, dalam kepala dia, mindset dia adalah siapa yang masuk penjara ni mesti orang yang tak bagus. Siapa yang masuk penjara ni mesti orang yang buat jenayah, confirm buat jenayah. Tapi tuan-puan sekalian, kenapa dalam ramai-ramai banduan yang ada dekat dalam penjara pada waktu itu, Nabi Yusuf alaihi salam yang dipilih oleh dua orang banduan ini untuk diceritakan tentang isu-isu peribadi yang dialami. Apakah isu peribadi yang dialami oleh dua orang banduan? Iaitulah tuan-puan sekalian, dua orang banduan ni bermimpi. Dan mimpi itu sangat pelik. Mimpi pertama kata, aku mimpi perah anggur. Dia mimpi orang kedua pula, aku mimpi ada roti atas kepala, ada burung gagak datang daripada makan roti itu daripada atas kepala aku. Jadi dalam banyak-banyak orang dipilih Nabi Yusuf. Jelas tuan-puan sekalian, Nabi Yusuf menjadi seorang yang muhsin dalam keadaan bukan dia seorang je buat satu kebaikan dan dia rasa dia tu jadi baik. Tapi orang yang ada jiwa haqqa pun tuan-puan sekalian, yang dikatakan penjenayah masuk dekat dalam penjara pun mengatakan, aku tengok Yusuf ni, dia ni baik. Boleh tak sampai tara tu kita buat pada hari tuan-puan sekalian? Hari ni kalau orang yang baik-baik nampak kita buat baik dan kata baik, itu biasa. Tapi kalau ada orang yang jiwanya haqqa, tuan-puan sekalian ada faham tak jiwa haqqa ni maksudnya? Yang memang dia punya bergelumang dengan perkara-perkara yang tak baik, tapi kalau orang yang jiwa haqqa pun boleh kata apa yang kita buat tu baik dan betul, itu muhsin. Itu muhsin. Okay, itu muhsin. So tuan-puan sekalian boleh sama-sama kita tuju jadi muhsin. So kita bukan sekadar nak dilihat baik dalam kalangan orang-orang yang ada kefahaman agama. So orang tu mungkin belajar lah. So dia nampaklah kita buat baik. Kan? So kalau kita sampaikan macam mana pun dia akan terima je apa kita cakap. Kan? Tapi tuan-puan sekalian, kalau kita nak jadi muhsin pada orang yang jiwa haqqa pun, dia kena clarify apa yang kita buat tu bagus. Tapi dalam konteks dakwah tuan-puan sekalian, tidaklah kita kata, oh Ustaz, saya dah ajak dia dah. Saya dah ajak buat baik dah tuan-puan Ustaz, tapi dia tak nak ikut. Adakah saya tidak menjadi muhsin? Tidak begitu. Sebab kalau Allah telah tetapkan ada hati orang yang menerima dakwah itu tidak mahu, tidak Allah berikan petunjuk kepada dia, maka dia tak akan terima juga. Dia dalam konteks kita berakhlak, akhlak kita. So konteks dalam ayat ni lebih kepada sikap ataupun etika ataupun akhlak. Itu yang kita nak ubah daripada frasa pertama yang saya bincang tadi tuan-puan sekalian. So وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Okey. Baik. Saya punya concern tadabbur kita yang anda boleh letak resolusi pada frasa ini adalah, first, elakkan kita merendah-rendahkan orang lain. Yang kedua adalah elakkan kita mendatangkan fitnah kepada apa yang kita belajar. Itu dua resolusi tuan-puan sekalian. Yang ketiga adalah siapapun kita, hormat orang lain itu menjadi teras utama. So bergeraklah kepada kebaikan yang universal. Jangan kebaikan yang dinilai kita je nampak benda itu baik. Okay, kita sambung lagi tuan-puan sekalian ayat seterusnya. Kadzalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kan ingat lagi tak tuan-puan sekalian saya kata dalam ayat 113 ni, saya sebut ada 3 golongan kan? Tadi bila anda baca ayat awal, kita nampak ada 2 golongan, Yahud dengan Nasara. Tapi ternyata tuan-puan sekalian pada ayat sambungan tu Allah sebut ada golongan yang ketiga. Iaitulah allazina la ya'lamun. Okey, saya tunjukkan dekat ayat tu tuan-puan sekalian. Kalau tuan-puan sekalian nampaklah. Kan tadi kita nampak ada Yahud, Nasara, 2 golongan. Tapi saya sebut di awal kuliah tadi saya kata dalam ayat ni ada 3 golongan. Dan siapakah golongan ketiga tuan-puan sekalian yang ni? La ya'lamun. Allazina la ya'lamun. Yang ini adalah golongan yang ketiga tuan-puan sekalian. Apa maksud allazina la ya'lamun? Iaitulah orang-orang yang tidak ada ilmu pengetahuan. Saya ulang So orang-orang yang tidak ada ilmu pengetahuan. So dalam 2 ayat tadi Allah refer kepada orang yang ada knowledge. Sebab mereka ini yatslunal kitab, mereka mempelajari Alkitab. Tapi dalam ayat ini pula, dalam ayat seterusnya sambungan ayat ini Allah refer kepada kelompok yang ketiga, orang yang tak tahu apa-apa. Orang yang tak tahu apa-apa.
So kata ahli tafsir tuan sekalian, dalam para mufassir, pendapat yang aku agak kuat juga mengatakan tuan sekalian, golongan ini merujuk kepada siapa? Orang-orang yang berada di Mekah sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni, alladzina la ya'lamun ini merujuk kepada orang-orang yang berada di Mekah sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, kan Quran kan turun kepada Nabi. Dan Nabi kan kena berhadapan dengan orang-orang yang berada di Mekah tuan sekalian. Kan itu adalah mad'u pertama Nabi. Jadi ayat ini turun seolah-olah nak bagi tahu, walaupun aku bercerita tentang Yahudi dan Nasrani, tapi kamu orang Mekah tidak terlepas daripada cakupan ayatku. Maka Allah juga ingin berbicara, nak bagi tahu tentang nak bagi tahu kepada orang-orang yang mendengar daripada mulut Nabi yang telah menerima Al-Quran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila Allah sebut la ya'lamuna mithla qaulihim, so Allah kata tuan sekalian, walaupun sebelum ini, sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kamu tidak pernah terlepas daripada untuk melakukan kebaikan universal seperti mana yang kita bincangkan tadi. So sama ada you are literate or you are illiterate, sama ada you are knowledgeable or you are not knowledgeable, Allah kata tuan-puan sekalian, itu adalah itu bukan menjadi alasan untuk kita tidak melakukan kebaikan kepada orang lain. So bila Allah sebut kelompok ketiga ni, hatta kita ni golongan yang paling tak berpendidikan sekalipun, kita kena jadi orang-orang yang menghormati orang lain. Kena bergerak untuk melakukan kebaikan universal. Tadi kita berbicara tentang orang yang berpengetahuan, tapi sekarang orang yang tidak berpengetahuan pun dituntut untuk melakukan kebaikan universal ni tuan-puan sekalian. Anda bayangkan tuan-puan sekalian, ada orang Arab Badui ni tuan-puan sekalian, kalau kita baca surah Al-Hujurat, orang Arab Badui ni tuan-puan sekalian, bila mana dia datang, kalau kita baca antara asbabun nuzul surah Al-Hujurat ni, bila mana ada orang Arab Badui ni datang berjumpa dengan Nabi. Orang Arab Badui ni tuan-puan sekalian adalah golongan yang boleh dikatakan nomad, tahu tak nomad? Mereka kerap kali berpindah. Jadi diorang ni seolah-olah macam tidak ada tamadun diorang sendiri. Seolah-olah diorang ni macam satu kaum yang agak, orang kata macam mana, ialah tidak ada tamadun. Sebab itulah tuan-puan sekalian, bila mana dia datang berjumpa dengan Nabi SAW, mereka itu menguatkan suara mereka. Mereka memanggil Nabi daripada hujurat, daripada bilik-bilik Nabi itu dengan panggilan suara yang kuat. Kan? Sebab diorang tidak didedahkan lagi dengan etika. Mereka itu sudah menganuti agama Islam. Mereka telah melafazkan syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapi mereka tidak didedahkan dengan etika. So kita boleh katakanlah orang Arab Badui pada waktu itu adalah orang yang boleh dikatakan Islam, tetapi mereka tidak mendapat orang kata macam ni, ilmu mereka sudah tidaklah sehebat para sahabat. Ilmu orang Arab Badui pada waktu itu tidak sehebat para sahabat. So bila mana sahabat-sahabat dengar orang Arab Badui panggil daripada hujurat Nabi itu dengan panggilan dengan nada yang sangat kuat, panggil Nabi dengan gelaran yang tak sepatutnya dipanggil, maka sahabat-sahabat tak boleh duduk diam. Sebab sahabat tahu, kalau kamu menghormati Rasulullah, kamu kena panggil dengan nada yang betul. Faham tak? Jadi tuan-puan sekalian, first kali Islam datang, Allah datangkan dalam surah Al-Hujurat dengan cara macam mana? First kali Allah bagi tahu dekat orang Badui, orang Arab Badui yang memanggil Nabi dengan panggilan yang kasar itu, dengan panggilan yang kuat meninggikan suara itu, Allah kata untuk mereka ada kemaafan. Sebab apa? Mereka adalah orang yang tidak tahu. But at the same time tuan-puan sekalian, di saat Allah meraihkan perbuatan mereka yang tak tahu tu, Allah still educate them. Allah still ajarkan kepada mereka how supposed should be. How should supposed to be. Macam mana bahasa Inggeris? Apa yang sepatutnya dilakukan. So Allah memaafkan. Kalau kita baca surah Al-Hujurat, Allah memaafkan tindakan mereka, but at the same time Allah educate orang yang tak berpengetahuan tadi dengan cara macam mana? Ini adalah perkara yang kamu sepatutnya lakukan. Kalau kamu ni orang yang tak berpendidikan ke, orang yang berpendidikan ke, hormat orang itu perlu jadi teras. Kali ini kalau kamu buat, it's okay lah sebab kamu tak tahu. Tapi next time, bergeraklah kepada kebaikan universal. Tak kira siapa kamu, kamu kena cakap beraloh dengan orang lain. Kamu kena hormat orang lain. Faham tak? So surah Al-Hujurat pun mengajar kita untuk bergerak kepada kebaikan yang universal. Despite any level of education yang kita pegang pada hari ini. Tak kira apa tahap pendidikan kita pegang pada hari ini. Okay? Dan tuan-puan sekalian, so saya kembalikan sebab kita punya masa pun dah nak tamat. Kita tuan-tuan sekalian, sebab tu saya letakkan kat situ ayat pembelajaran bermula dari ayat 113. Saya tak letak 113 sampai 114 gini. Sebab saya nampak dah kejadian yang akan berlaku. So saya rasakan saya letak je 113, kalau kata sempat kita gerak 114.
Tapi hari ini mungkin sempat satu ayat ya tuan sekalian. Okay, kita nak tutup ayat ni dengan apa tuan sekalian? Allah sebut pada ayat ni, "Fallahu yahkumu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun." Okay, Allah kata apa? Maka Allah akan menghukum, mengadili mereka pada hari kiamat mengenai apa yang mereka berselisihan padanya. Kan tuan sekalian, ayat awal tadi kan mereka sedang berselisih. Hak ni kata, Yahudi kata aku ni lebih baik daripada Nasara. Nasara pula kata aku ni lebih baik daripada Yahudi. Yahudi ni tak berpegang kepada agama yang betul. Yahudi pula kata Nasrani tidak berpegang kepada agama yang betul. So diorang sedang berikhtilaf. Mereka sedang bercanggah-canggah pendapat tuan sekalian. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu kalau kamu ni tak nak berubah, kamu still nak bercanggah-canggah, masih nak memenangkan pihak kamu sendiri, masih nak mencari salah orang lain, masih nak merasakan kamu lebih baik daripada orang lain, ana khairum minhu, ketahuilah, teruskanlah bercanggah itu sebab Allah kata akan tiba satu waktu kamu akan dihakimi oleh Allah dan pada waktu itu keputusan Allah pada hari tersebut adalah final. Sebab tu Allah kata fallahu yahkumu bainahum yaumal qiyamah. So pada waktu hari kiamat tuan-puan sekalian, kalau tahkim berlaku, proses penghakiman berlaku, result pada waktu itu adalah final cut. So tidak akan ada turning back ya tuan-puan sekalian dekat dunia ni. Kalau kita pernah berpendapat dengan pendapat yang salah, there are still turning back. Kita boleh patah balik, memperbetulkan keadaan. Oh, saya mengubah pendirian saya, maka saya berpendirian dengan pendirian yang baru. Kan? Adanya qaul qadim, ada qaul jadid kan? Dalam kita punya mazhab kan? Qaul qadim, qaul jadid. Kan? So kita boleh ubah. Tapi tuan-puan sekalian, akan tiba satu masa nanti Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu kat kita, pada waktu itu aku akan melakukan proses penghakiman dan result dan keputusan pada waktu itu adalah final. Kamu kat dunia bercanggah-canggah dan kamu menetapkan keputusan ikut apa favor kamu. Kamu tidak adil sebab kamu nak menangkan puak kamu, maka kamu berhakim, kamu memutuskan sesuatu, memberikan kelebihan kepada puak-puak kamu, maka kamu tidak adil dalam penghakiman. Tapi Allah Azza wa Jal sangat adil pada hamba-hamba. Sebab tu bila Allah menetapkan keputusan pada hari kiamat tu nanti tuan-puan sekalian, kita tidak akan ada ruang untuk kita nak melawan dan tidak akan ada ruang untuk kita nak suruh Allah perbetulkan balik keputusan. Tidak akan ada ruang. Sebab pada waktu itu kan al-yauma nakhtimu ala afwahihim, pada waktu itu tuan-puan sekalian, kalau kita ada kehebatan orator, perbicaraan, pidato yang bagus, masa tu pada hari tu kita punya kekuatan pemidato tu, kekuatan sebagai seorang pemidato tu tak akan ada fungsi. Sehebat-hebat lawyer dekat dunia tuan-puan sekalian, kalau Allah nak melakukan penghakiman kepada dia, dia tak boleh nak backup diri dia pada waktu itu. So tuan-puan sekalian, alangkah beruntungnya di saat kita berikhtilaf dekat muka bumi ni dan tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala dekat akhirat nanti bagi tahu apa yang kita pegang tu betul, kita akan bergembira, beruntung kita. Tapi bukankah sangat malang kalau waktu kita berpendirian dan kita berikhtilaf dengan orang lain, tiba-tiba Allah bagi tahu apa yang kita berpendirian itu dan apa yang kita pegang itu salah. Tak terduduk, tergamam kita tuan-puan sekalian. That's why Allah Subhanahu Wa Taala, cuba tengok dalam surah An-Naba, nada ni ayat 113 ni, kalau anda nak mudah faham nada ataupun rhythm Allah bawa ni, boleh tengok 5 ayat pertama surah An-Naba. Surah An-Naba tu surah Amma Yatasaalu. Kan? 3 ayat pertama Allah memperlihatkan manusia dalam surah An-Naba adalah orang-orang yang suka mempersoalkan, ya ke kiamat akan berlaku? Amma Yatasaalu. Mereka suka bersoal-soal tuan-puan sekalian tentang anin naba'il azim, tentang satu hari yang sangat besar, hari kiamat yang sangat besar. Tapi yang pelik itu puan sekalian, ayat 1, ayat 2 nampak macam okey lagi. Dia orang sedang bertanya-tanya tentang hari kiamat. Tanya tentang hari kiamat, kalau nak faham okeylah. Tapi ternyata dia orang bertanya-tanya pada waktu itu bukan untuk nak faham tentang hari kiamat. Tapi dia orang as-su'alul istihza. Mereka bertanya untuk menghinakan pembawa mesej hari kiamat. Seolah-olah tuan sekalian, anda tahu jawapan tapi anda saja nak test orang yang menyampaikan dekat depan tu. Anda tahu jawapan tu tapi anda saja tanya soalan untuk nak uji penyampai. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan tentang berita hari kiamat. Tapi tuan-puan sekalian, diorang bertanya pada waktu itu bukan untuk mendapatkan lebih kefahaman tapi untuk meragukan kepada pembawa mesej. Sebab itulah ternyata bukti mereka bertanya bukan nak faham tentang kiamat, diorang nak
meragukan tentang kepercayaan hari kiamat, ayat ketiga disambung allazi hum fihi mukhtalifun. Patutnya kalau kamu di pihak yang bertanya, kalau kamu bertanya, tunggulah orang yang kamu tanya itu jawab pertanyaan kamu. Tetapi yang peliknya dalam surah An-Naba, dia orang bertanya tentang hari kiamat, dia orang sendiri yang jawab. Dan bila dia orang jawab, tuan-tuan sekalian, mereka berikhtilaf pula. Mereka bercanggah-canggah di antara satu sama lain. Kamu tanya, tapi kamu pula yang jawab. Itu pelik itu. Jelas apa yang kamu tanya itu bukan untuk lebih faham, tapi kamu sedang nak mempertikaikan kebenaran hari kiamat. Kamu bukan nak faham lagi. So kalau kita nak bertanya pada hari ini, cuba tanya balik. Aku tanya ni tujuan apa? Kalau aku tanya ni adalah as-su'al lil istifham, aku bertanya untuk lebih faham, khair, tak ada masalah. Tapi kalau as-su'al ataupun persoalan yang kita bangkitkan itu adalah as-su'al lil istihza', minta jauh. So tanda-tanda as-su'al lil istihza' ni, soal untuk kita menghinakan ini adalah bila mana kita bertanya, kita yang paling cemerlang nak menjawab dulu daripada orang yang ditanya. So itu jelas as-su'al lil istihza'. Sebab itu dalam ayat ketiga surah An-Naba, allazi hum fihi mukhtalifun. Dia orang tanya, mereka yang jawab dan mereka bertelagah pula pendapat-pendapat dengan jawapan-jawapan yang mereka munculkan sendiri. Tapi cuba tengok ayat keempat kelima. Sangat remarkable tuan-puan sekalian. Allah Subhanahu Wa Taala datangkan ayat 4 dengan ayat kelima. Allah bagi tahu, nak berbalah, nak bercanggah, nak bergaduh, silakan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila menyampaikan kiamat, dia telah menyampaikan dengan very crystal clear. Dia telah menyampaikan dengan jelas sekali. Tapi kalau kamu still nak tanya dan kamu bertanya itu pula tujuannya adalah untuk menghinakan pembawa mesej yang telah aku utuskan kepada kamu, ketahuilah, aku tak akan bagi tahu mana satu jawapan yang betul. Kan bila dia orang menjawab soalan yang dia orang tanya tu puan sekalian, kan dia orang ada pendapat. Allah boleh je bagi tahu, okey, kamu yang jawab dengan pendapat sedemikian, you are right. Kamu yang jawab dengan pendapat sedemikian, you are wrong. Allah boleh je jawab macam tu tuan-puan sekalian pada waktu dia orang sedang bertelagah tentang kepercayaan hari kiamat. Tapi Allah tak respon macam tu. Sebab kalau Allah respon dengan siapa yang jawab ni betul, siapa jawab ni salah, seolah-olah Allah tergugat kalau ada hamba-hamba dia tak percaya tentang hari kiamat. So kalau Allah nak validate one opinion, okay, kamu yang jawab ni betul, kamu yang jawab ni salah, seolah-olah macam Allah ni tergugat. Oh, ada orang yang jawab betul, ada orang yang jawab salah. Tuan-puan sekalian, kalau kita ni tak percaya kiamat, tuan-puan sekalian, Allah langsung tak tergugat. Langsung. Allah langsung tak tergugat kalau kita tak percaya pada hari kiamat. Allah langsung tak tergugat kedudukannya sebagai Tuhan. Langsung, tuan-puan sekalian. Yang ruginya kita. Sebab itu ayat keempat, kelima, tuan-puan sekalian, remarkable Allah masuk dalam ayat seterusnya saat mereka sedang bertelagah-telagah tu, Allah kata, kalla saya'lamun. Thumma kalla saya'lamun. 2 kali Allah ulang. Apa maksudnya? Allah kata apa? One day, you will know. Satu hari nanti kau akan tahu apa yang betul, apa yang salah. Sebab kat dunia kan kamu sibuk nak bertelagah, cari salah orang, kamu nak berpendapat itu, berpendapat ini, kamu bergaduh, kamu bertelagah. Teruskan. Benda yang benar itu telah jelas untuk kamu. Tapi kamu still nak berbalah pada hari ini, teruskan. Tapi aku just bagi tahu, one day you will know. Kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun. Satu hari nanti kau akan tahu. Apa yang dimasukkan satu hari nanti kamu akan tahu tu? Ini kat sini ni. Yaumul qiyamah. So pada hari ini Allah akan yahkumu bainahum. Allah akan bagi penghakiman yang sebenar. So beruntunglah mereka kalau pendirian pada waktu itu betul. Dan amat malanglah bagi mereka kalau pendirian yang mereka pegang dulu adalah salah pada waktu itu. So rugi tak? Untung tak sebenarnya kalau kita bergerak kepada kebaikan universal yang disebutkan di awal tadi. Hormat orang lain, berlapang dada bila menerima pendapat. Jangan suka membuat perbandingan yang tidak perlu. Kan? Suka cari salah orang lain. Tuan-puan sekalian, bergerak kepada kebaikan universal langsung tak merugikan. Bila tak wujud Allah SWT kata, tuan-puan sekalian, yang lebih wajib kamu elakkan adalah pertelagahan. Kan? Itu yang lebih wajib untuk kamu elakkan. Bukannya nak masing-masing nak berkokok, nak tunjukkan siapa yang lebih hebat. Bukan. Bukan itu yang kamu belajar daripada Alkitab yang kamu baca. Alkitab yang kamu baca akan sentiasa meraihkan pendapat orang lain dan mudah untuk berlapang dada dengan pendapat orang lain. Tidak akan mudah untuk bergaduh.
So orang yang kerap bergaduh, dia kena check balik, betul ke aku baca Quran dengan betul. So tuan-puan sekalian, bila tidak ada pergaduhan, maka bila tidak ada pergaduhan, maka tidak adalah possibility ini tuan-puan sekalian, okey, aku di pihak yang betul, kamu di pihak yang salah. Dan bila ada pergaduhan, pertelagahan tuan-puan sekalian, yang ni lah yang kita takuti tuan-puan sekalian. Kalau betul kita, alhamdulillah. Kalau salah, kalau kat dunia okey lagi, tapi kalau kat akhirat, ada turning back ke? Ada patah balik ke? Sebab keputusan dekat akhirat, kalau Allah kata yang kamu pegang ni betul, yang ni salah, lebih teruk lagi tuan-puan sekalian, yang betul tu, dia punya nikmat Allah akan ganjari syurga. Tapi kalau di pihak yang salah tuan-puan sekalian, bukannya anda boleh type dekat Facebook, saya mohon maaf, saya betulkan balik pendirian saya. Tak boleh dah pada waktu tu. Konsekuens kalau tersalah pilih keputusan adalah apa? Neraka terus. On that time, pada waktu tu. Dekat dunia kita boleh patah balik, tarik balik kenyataan. Betul tak betul? Tapi dekat akhirat boleh tarik balik kenyataan ke? No turning back. So tuan-puan sekalian, yang inilah yang kita belajar pada hari ini tuan-puan sekalian. Kalau saya nak spesifikkan lagi tuan-puan sekalian, hari ini saya nampak banyak pertelagahan yang berlaku pada hari ini. Tak kiralah dari sudut kata hak ni boleh buat, hak tu tak boleh buat. Betul, kita kena cari kebaikan dia tuan-puan sekalian. Tetapi tuan-puan sekalian, sebab itulah dekat sini kita kena sentiasa berpegang kepada perkara-perkara yang sahih. Saya cakap ringkas dan umum je, anda faham sendiri. Berpegang kepada perkara yang sahih, yang jelas apa yang Allah dan Nabi kita suruh kita buat. Yang tu kita buat tanpa keraguan. Ada pun tuan-puan sekalian satu perkara-perkara yang baru pada hari ini, kita perlu kenal pasti. Takut-takut tuan-puan sekalian, bila mana kita melakukan sesuatu perkara yang orang perdebatkan, yang orang bertelagah, tak tahu tentang kesahihan perkara itu benar atau tidak benar, maka kita bimbang kalau kita punya keputusan pada waktu itu salah. Kita meneruskan lagi perkara yang memang jelas memang Allah dan Nabi larang, tapi kita still rasa nampak, benda ni kan betul, tak salah. So kalau kita masih pada waktu itu tuan-puan sekalian, masih lagi memilih perkara-perkara yang memang jelas Quran dengan hadis mengatakan ianya salah, maka tuan-puan sekalian, na'udzubillah, dekat akhirat nanti kita mendapat keputusan yang tidak baik. Okay? So kalau apa benda yang Nabi dan Allah kata benda itu betul, buatlah benda yang betul tu. Elakkan masuk ruang pertelagahan tu. Elakkan. Sebab itulah Allah kata hidup ni mudah. Kau buat apa yang aku suruh, kau tinggalkan apa yang aku larang. Kau ikut sunnah Nabi dan jangan kamu adakan satu sunnah yang baru yang Nabi tak suruh pun kamu buat. So yang berlaku pertelagahan pada hari ini adalah bila mana kita nak adakan something new yang kita declare, this is good. This is from Nabi. Itu hati-hati. Okay. Tuan-puan sekalian, I give the basic. Selebihnya tuan-puan sekalian, ianya bergantung kepada apa sikap yang kita ambil untuk dengar apa yang saya sampaikan ini. So kalau sikap yang kita ambil pada hari ini adalah untuk kita bergerak ke arah kebaikan universal, maka tuan-puan sekalian kita tahu dah tindakan kita adalah kita buat benda yang betul. Jangan buat benda yang tak betul. Okay, faham sendiri tuan-puan sekalian. Okay. Sama jugalah tadi saya nampak Kak Syida ada sebut tentang apa? Vaksin, pro-vaksin. Betul lah tuan-puan sekalian. Hak ni pun perkara yang sensitif juga pada hari ni kan? Tentang ada orang yang nak ambil vaksin, tak ambil vaksin. Bagi saya tuan-puan sekalian, tugas kita pada orang yang ambil, maka alhamdulillah mungkin dia boleh dia janganlah pula kata yang tu salah. Tapi bagi saya adalah it's time for us to educate them. Sometimes people tuan-puan sekalian, dia bukan tolak benda tu disebabkan dia tak nak semata-mata. Barangkali tuan-puan sekalian, dia orang tu tidak di-educate dengan baik. So alangkah baiknya kalau kita berpihak kepada pihak yang betul sebagai contoh, kita educate mereka untuk berpegang dengan perkara yang betul yang kita pegang. Anda faham tak faham? Okay. Saya tak katalah tuan-puan sekalian, yang puak yang ambil vaksin ni apa ni betul. Tapi tuan-puan sekalian, saya percaya ulama-ulama kita ni tuan-puan sekalian dah bincang panjang lebar tentang ambil vaksin. Yang kita nak ragukan lagi tu kenapa? Lebih kurang macam tu lah. So bagi saya orang yang ambil jangan memberikan kata-kata buruk kepada orang yang tak ambil. Bagi saya sekarang ini kalau kita benar-benar nak suruh orang yang tak nak ambil, orang yang tak ambil tu ambil, bagi saya jangan paksa tapi educate. Ajar. So apa sebab kamu ambil? Kenapa orang tu perlu ambil? Educate. Tapi kalau orang tu tak terima, itu sunnah lah, itu lumrah lah. Kan? Kalau orang tu tak terima tuan-puan sekalian. Tapi yang pastinya tuan-puan sekalian, jangan kita declare kita lah puak yang paling betul. Kita tak tahu tuan-puan sekalian. Kita kena berserah kepada Allah, tawakal kepada Allah. Sebab itulah dalam menetapkan satu keputusan, jangan kita terlupa untuk bersandar kepada yang maha memutuskan. Jangan merasakan bila kita buat satu decision, I am the most righteous people on that time. Okay?
I'm the most righteous people on that time. So jangan macam itu. So ada keputusan, tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah dorong keputusan kita tu atas perkara yang tardah, yang diradai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan ianya juga keputusan yang Allah redha dekat akhirat nanti, insya-Allah. Jadi wallahu a'lam bissawab. Allah, saya sebenarnya terharu tuan-puan sekalian, walaupun suratul Baqarah ni kalau ikutkan lama terhenti, tapi pagi ni bukannya waktu siang pukul 10, pukul 9 ya. Saya tak jangka tuan-puan sekalian, waktu subuh, lepas subuh, kuliah subuh ni 205 orang yang menonton. Barakallahu fikum. Terima kasih tuan-puan sekalian yang sudi menonton pada pagi ini. Daripada mana pun anda tuan-puan sekalian, saya nampak tadi ada daripada Indonesia, barakallahu fikum. Daripada mana pun anda tuan-puan sekalian, ini tandanya tuan-puan sekalian, walaupun kita sedang berhadapan dengan SJR, Sekatan Jalan Raya. Sebab tu ini lantar negeri, sebab kita ada FJR, Sekatan Jalan Raya. Tapi pilihlah seperti mana tindakan Nabi Sulaiman AS bila menghadapi Sekatan Jalan Raya daripada semut. Dia memilih untuk melihat setiap perkara itu adalah rencana daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa sangka tuan-puan sekalian, dengan SJR semut yang dilakukan kepada Nabi Sulaiman, apa yang Nabi Sulaiman buat? Dia belajar sesuatu daripada semut yang sedang melintas dekat depan dia. Apakah perkara yang paling besar Nabi Sulaiman belajar pada waktu dia melihat semut yang melintas? Dia nampak, dia belajar sesuatu yang sangat penting, itulah, aku sebagai seorang pemimpin perlu ada prihatin yang sangat tinggi kepada anak-anak buah aku. Kalau semut yang kecil, tenaganya lagi kecil daripada aku, ada nilai keperhatian yang sangat tinggi kepada anak-anak semut, sebab dia bagi arahan, masuk ke dalam masakin aku, masuk ke dalam sarang kamu, sebab ada tentera Nabi Sulaiman nak lalu. Kalau kamu tak masuk, kamu kena pijak dengan tentera-tentera Nabi Sulaiman. Punyalah prihatin Ratu Semut kepada anak semut sampai bagi arahan yang sangat jelas supaya masuk dengan cepat. So Nabi Sulaiman belajar kena prihatin pada anak buah. Dan tuan-puan sekalian, apa yang dia belajar, dia terus praktis lepas tu. The moment Nabi Sulaiman memberikan keprihatinan kepada anak buah yang ada kat belakang, tentera-tentera yang ada kat belakang, pada waktu itu, tiba-tiba Nabi Sulaiman dapat detect, mana Hud-Hud? Sebelum tuan-puan sekalian, sebelum berlaku SJR tuan-puan sekalian yang dilakukan oleh semut, Sekatan Jalan Raya yang dilakukan oleh semut, Nabi Sulaiman tak detect pun Hud-Hud tak ada pada waktu tu. Tapi lepas belajar daripada Ratu Semut yang sangat prihatin kepada anak-anak semut, dia dapat detect, lah Hud-Hud tak ada dekat belakang sekarang. So tuan-puan sekalian nampak tak? So dalam keadaan kita tersekat, tak boleh merentas negeri tuan-puan sekalian, ada ruangan-ruangan sebegini, kita nampak, rupa-rupanya aku tak boleh bergerak ni, pasti ada rencana Allah yang maha terbaik. Maka saya perlu memanfaatkan masa saya tak boleh bergerak dengan bebas ini, seperti mana masa yang diperuntukkan oleh Nabi Sulaiman, untuk belajar sesuatu daripada rencana Allah Subhanahu Wa Taala. Soalannya, sudah hampir 2 tahun. 2 tahun kata tuan sekalian. Bertahun tuan sekalian kita menghadapi pandemik, tapi persoalannya adalah, sudahkah kita yakin ini rencana Allah, dan sudahkah kita belajar sesuatu dari rencana Allah? So wallahu a'lam bissawab tuan sekalian. Mudah-mudahan ada kebaikan pada perkongsian pada hari ini. Saya mohon maaf tuan sekalian kalau ada kekasaran, terkasar bahasa ataupun ada kesilapan dalam penyampaian. Dan insya-Allah tuan sekalian, Ahad depan, ni kuliah mingguan ya tuan sekalian. Ahad minggu depan pula kita akan jumpa, kita akan sambung pada ayat 114 pula insya-Allah. Okay, jadi tuan sekalian boleh like dan share, boleh sebarkan tuan sekalian kuliah ni, dan boleh maklumkan ramai lagi boleh join untuk setiap pagi Ahad ni untuk kita sambung secara bersiri tadabbur surah Al-Baqarah insya-Allah. Kalau tiba satu waktu, kalau panjang umur rezeki, kita tamatkan sehingga ayat 283 insya-Allah. Okey, aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puan Dia Idora tidak setiap hari, tapi setiap hari Ahad pagi. So waktu yang sama. So every Sunday, kalau tidak ada aral, tidak ada kepayahan di pihak saya, setiap pagi Ahad pukul 7 sampai 8, sejam je kita target. Okey, tak lama-lama tuan sekalian, dia sejam je. Okey, 7 sampai 8 kita akan bincang tadabbur surah Al-Baqarah setiap pagi Ahad. Boleh maklumkan, boleh sebarkan maklumat kelas kita setiap pagi Ahad ni tuan insya-Allah. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.